بالله <سؤال> العلي <سؤال> العظيم <سؤال> رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل <سؤال> عقدة من لساني يفقه قولي وسد لساني وهدي قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم الهمنا بالعلم وزيننا بالحلم واكرمنا بالتقوى وجمنا بالعافيه اللهم اخرجنا من ظلمات الوهم واكرمنا بنور الفهم waftah علينا bima'rifatil ilmi wa hassina akhlaqana bil hilm waj'alna mimman yastami'una qawla wa ittabi'una ahsana walhamdulillahirabbil alamin alhamdulillah marilah sama-sama kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah yang mengurniakan kepada kita taufik memberi kepada kita ni'mat dan memberi kepada kita kesihatan serta beradanya kita dalam rumah Allah Taala ini dalam menekuni ibadat kita di bulan Ramadan pada tahun ini. Tajuk yang diberikan untuk kita sama-sama mengingat kembali dan juga memesan diri kita pada tengah hari ini ialah berkaitan dengan Lailatul Qadar. Yang mana kita maklum bahawa bulan Ramadan ini malam Al-Qadar ataupun disebut lailatul qadar ini ialah satu anugerah yang dicari oleh setiap orang dan orang berusaha untuk mencarinya kerana malam al-qadar ini dia disembunyikan kerana para ulama kata Allah Subhanahu wa taala menyembunyikan 8 perkara dalam 8 perkara akhwallahu thamaniatan di 8 Allah sembunyikan 8 perkara dalam 8 perkara. Yang pertama disebut bahawa Allah menyembunyikan Ismul Azam dalam Asmaul Husna. Dalam Asma Allah Al Husna yang kita baca dan juga nama-nama lain tu di situ ada satu yang digelar sebagai Ismul Azam. Ismul Azam ni datang dalam hadis Nabi SAW Siapa yang berdoa Dan meminta Dengan Ismul Azam ini Apa dia itu, itu khilaf Itu Tuhan sembunyikan Kerana itu kita lihat pandangan ulama berbeza Ada mengatakan Al-Hayyul Qayyum Ada mengatakan Dhul Jalali Wal Ikram Jadi yang pertama Allah Ta'ala sembunyikan Ismul Azam fi husna Yang kedua ialah Allah Ta'ala menyembunyikan Sab'al mathani fil quranil azim Allah Ta'ala sembunyikan Tujuh yang berulang-ulang Dalam surah Al-Quran Tujuh yang berulang-ulang ini apa dia? Begitu juga kita dapati para ulama berkhilaf ada yang mengatakan surah Al-Fatihah yang mengandungi tujuh ayat. Ada yang mengatakan surah yang bermula dengan Hamim. Di belakang, juzuk belakang kita dapati surah Hamim yang ada tujuh. Jadi Allah sembunyikan Sab'al Mathani fil Qur'anil Azim dalam Al-Quran. Kemudian Allah subhanahu wa ta'ala menyembunyikan Sa'atal Ijabah di يوم Juma'ah Allah sembunyikan waktu mustajab doa pada hari Jumaat Pada hari Jumaat ada satu ketika satu waktu yang mana apabila seseorang itu berdoa dan meminta kepada Allah Allah taala akan makbulkan akan tunaikan permintaannya bila itu juga disembunyikan kerana itu berlaku khilaf ada mengatakan selepas Jumaat ada mengatakan di antara dua khutbah atau antara khutbah dan solat ada mengatakan lepas daripada asar itu yang ketiga yang seterusnya Allah Subhanahu wa taala juga menyembunyikan sa'atal ijabah fi thuluthil lailil akhir Allah taala sembunyikan waktu mustajab doa pada satu pertiga malam yang akhir ini waktunya kita tidak tahu secara spesifik. Tetapi kita disuruh berdoa pada satu per tiga malam yang akhir. Kerana itu waktu yang mustajab. Seterusnya, antara perkara yang Allah Ta'ala sembunyikan. Allah sembunyikan as-salatul wusta fi as-salawatil khams. Tuhan sembunyikan sembahyang wusta dalam sembahyang fardu yang lima. Semahyang wusta ni Ialah semahyang wusta makna pertengahan Semahyang pertengahan ni semahyang apa? Khilaf di kalangan ulama Ada mengatakan subuh, ada mengatakan zuhur Ada yang mengatakan asah Kerana apa kelebihannya Kerana Allah Ta'ala sebut solat wusta dalam Al-Quran Dalam firman Allah Ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim Hafizu ala salawati wassalatil wusta wassalatil wusta Jagalah sembahyang-sembahyang lima waktu ini dan sembahyang wusta. Sembahyang yang duduk tengah. Ha, jadi Allah Taala sembunyikan sembahyang wusta dalam sembahyang-sembahyang ni supaya kita laksanakan keseluruhan sembahyang-sembahyang yang difardhukan tu. Dan antara lain lagi, Allah Taala menyembunyikan dosa besar dalam dosa-dosa Allahul kabaira fi dhunub. Dosa ini banyak tuan-tuan. Dan daripada dosa-dosa itu ada dosa yang tahak dia besar. tahak penderhakaannya tinggi. Jadi apa dosa itu? Kita datang lihat dalam hadis ada mengatakan tujuh, ada mengatakan lebih. Tapi secara spesifik Allah tidak tentukan. Kenapa? Kerana hendak daripada kita semua tinggalkan sekalian dosa-dosa itu takut-takut dosa yang kita buat kita rasa kecil tapi sebenarnya besar di sisi Allah Subhanahu wa taala seterusnya antara perkara yang Allah taala sembunyikan Allah menyembunyikan auliyaahu fi as-salihin atau fi sa'irin nas Allah taala sembunyikan para wali-walinya di kalangan hamba-hamba dia. Ha, tujuan Allah Taala buat demikian supaya kita tidak ada perasaan te, uh, su' azzan, perasaan buruk sangka dan juga perasaan yang tidak elok sesama orang Islam. Kerana bimbang kalaulah orang yang kita buat jahat atau zalim, kita zalimi dia tadi, kalaulah dia itu kekasih Allah wali Allah, maka kita telah mengisytiharkan permusuhan dan berperang dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah taala tidak zahirkan. Allah taala sembunyikan para aulia dia, para walinya di kalangan manusia ini untuk kita sama-sama menghormati antara satu sama lain. Dan yang terakhir yang berkait dengan tajuk kita pada tengah hari ini ialah Allah Subhanahu wa taala menyembunyikan malam al-qadar dalam bulan Ramadhan. Allah Lailatul Qadr fi ashril awakhir. Tuhan sembunyikan Lailatul Qadar ini pada 10 akhir bulan Ramadhan. Tujuannya tidak lain dan tidak bukan untuk kita disuruh mengejar dan mencari berusaha beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada tiap-tiap malam. Moga-moga ha, dengan sebab itu kita mendapat Kemuliaan yang ada pada malam Al-Qadar. Baik, Muslimin Muslimat yang Rahmati Allah Subhanahu Wa Taala, Lailatul Qadar ini permulaan ataupun perkiraan dia bermula sebagaimana kita maklum, Lailah malam ini bermula daripada maghrib dan sehingga sebelum subuh, ha, sehingga sampai ke sebelum subuh itu perkiraan malam, malam. Al-Qadar pula memberi makna keagungan dan kemuliaan. Jadi malam Al-Qadar ialah malam keagungan, malam kemuliaan. Kerana kelebihan yang ada pada malam ini berbanding malam-malam lain. Malam Al-Qadar juga ditafsirkan dan dimaknakan dengan makna malam penetapan dan perlaksanaan. Malam penetapan Ha, daripada kalimah takdir ya? Qadar, itu pada takdir Malam penetapan Dan malam pelaksanaan Kerana datang dalam Berapa riwayat yang disebut oleh Ulama dalam kitab tafsir Pada malam itu Para malaikat dia akan tetapkan Dan akan confirmkan Apa-apa yang akan Berlaku pada tahun-tahun itu Daripada rezeki yang dapat Seorang hamba, berapa banyak Kita dapat ajar seseorang tahun itu, bilakah dia akan mati maka daripada itu penamaan malam Al-Qadar berdasarkan firman Allah Ta'ala fiha yufraku kullu amrin hakim dalam malam itu ditetapkan dan diputuskan setiap perkara ha, daripada situ diambil malam itu malam penetapan dan makna Al-Qadar juga dimaknakan dengan makna padat kepadatan dan kesempitan. Ha, daripada mana asal ni? Kerana dalam malam tersebut diriwayatkan bahawa malaikat akan turun. Ha, akan turun ke bumi. Yang mana kita maklum bumi ni dia ada malaikat yang berjalan hadir ke majlis-majlis ilmu. Berjalan, berjalan dan mencari halakah-halakah zikir. Itu ada. Tetapi istimewanya pada malam ini malaikat yang daripada langit turun sama hadir ke bumi maka jadilah penuh dan padat bumi ini dengan malaikat. Cumanya kita tak nampak. Ha, kita ni tak nampak. Ha, dari kerana itulah nama malam Al-Qadar ini dia ada berkait dengan makna-makna yang kita sebutkan tadi. Dan kita maklum bahawa malam Lailatul Qadar ini ialah malam terbaik dan malam paling afdal di sisi umat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan termasuk juga malam yang afdal ialah malam 10 uh, awal Zulhijjah yang mana malam orang melaksanakan ibadat haji juga itu antara malam-malam yang mulia di samping malam Lailatul Qadar itu pada hak diri kita sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam Adapun pada diri baginda malam yang paling uh, afdal ialah pada malam Mi'raj kerana di situ baginda menerima kefarduan solat dan bermunajat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik. Pada malam ini malam Al-Qadar ini mempunyai kemuliaan yang banyak. Sehingga sebagaimana ayat yang biasa kita dengar dan kita hafal uh, Malam yang mana khairun min al syahab. Lebih baik daripada seribu bulan. Ha, lebih baik pada seribu bulan. Kisah bagaimana anugerah dan permintaan ini diberi kepada umat Nabi SAW sebagaimana datang dalam riwayat hadis menyebutkan apabila para sahabat mendengar baginda Nabi SAW menceritakan tentang Umat-umat terdahulu bagaimana umur mereka pandang, panjang. Mereka mempunyai umur panjang. Umur umat Nabi ni tak semacam umat dahulu. Umat dahulu umur ratusan tu mainan saja. Ha, kita ratusan tu masuk muzium. Masuk buku. Kalau umur orang ratus ni masuk buku. Maknanya jarang-jarang. Mereka ni ratusan ni mainan saja. Maka bila diceritakan tentang ibadat Umat-umat terdahulu yang umur mereka panjang Mereka berjihad fi sabilillah, Mereka aa, melaksanakan kiam Mereka melakukan amalan-amalan yang banyak Sebab umur mereka panjang Ya umur ni tuan-tuan umpama modal kita lah Kalau kita mempunyai modal banyak dan kita usahakan Maka orang tu akan berjaya, orang tu akan kaya Modal ni Umur ni ialah modal kita. Jadi kalau orang umur panjang dan dia gunakan dia, dia orang akan dapat kebaikan yang banyak. Tapi orang umur pendek, sikitlah modalnya. Sikit-sikit pun andai kata dia pandai, dia guna umur yang pendek itu, orang ni boleh jadi kaya juga. Karena ada orang kaya dengan masa cepat, ada masa kaya dengan lama. Itu masing-masing lah. Ha. Maka apabila sahabat mendengar Nabi SAW menceritakan tentang kelebihan yang ada pada umat dahulu mereka pun ha, rasa rasa sedih kerana peluang ini tidak ada pada umat nabi peluang ini tidak ada umat nabi umat umat nabi ni umur lebih kurang 60 70 je ha, itu pun nak sampai sekarang ni pun orang boleh hidup tuan-tuan yang boleh sampai umur tu bersyukurlah sama sekarang ni dak nak lepas 40 50 tu itu satu satu keistimewaan Dak sapa 40 dah habis dah. Dak sapa ni bukan 40 remaja-remaja. Habis -remaja. umur belasan tahun, 20 tahun tak ada. Apa sebab merempit? Apa sebab kemalangan jalan raya? Sebab-sebab yang mana sebenarnya boleh diatasi kalau seorang itu dia menjaga hak dia dengan Allah Taala dengan hak dia terhadap manusia ini. Baik. Maka Nabi SAW, perkara ini kerana kemuliaan Nabi, kerana Rasulullah ini sayang kepada umat dia, kita mendapat keistimewaan ini tidak lain, tidak bukan kerana kita menumpang di Rasulullah. Kita tumpang berkat dan rahmat yang ada pada diri Nabi. Maka Rasulullah SAW pun, bila begitu Allah Ta'ala memberi anugerah kepada Rasulullah dan umat Nabi SAW malam yang mana lebih baik daripada seribu bulan muslimin muslimat rahimakumullah maka apabila kita tahu kelebihan malam ni nah semua kita tahu dan kita semua mencari pada umumnya mencari-cari pada malam ini cuma kita kena fahamlah ha, kerana dalam ke kegairahan kita mencari itu kita bersemangat mencari ada setengah daripada silap faham yang berlaku ada orang dia kata, dia kata kita tak payah carilah malam Lailatul Qadar ni. Kita tak payah bersungguhlah cari pada malam Lailatul Qadar ni. Tak. Nah. Ha, kerana kita bukan hamba Lailatul Qadar. Kita bukan kenal Tuhan pada malam Lailatul Qadar saja. Ha. Kita bukan abid pada malam Lailatul Qadar. Kita sembah Allah. Allah tak ada pada malam Lailatul Qadar saja. Ha, perkataan ini sebenarnya Kalau tujuan untuk melemahkan pencarian ataupun semangat kita sangat tidak betul. Kenapa tidak betulnya? Pertamanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh kita cari. Ah ha, Nabi suruh cari kata. Ha, carilah dia pada 10 malam akhir. Perkataan baginda suruh cari itu maknanya dia suruh usaha lebih. Maknanya kita tak boleh buat Malam-malam biasa dengan 10 malam akhir ni biasa saja. Maknanya orang ni orang yang tak ada nak. No. tak ada ke kegairahan, keinginan. Padahal kita disuruh mencari benda yang Allah Taala anugerah kepada kita. Ibarat macam nilah apabila seorang raja nak beri anugerah tiba-tiba kita buat biasa saja. Kita buat tak ada tahu je. Tok lah nak boleh anak nak boleh boleh tak boleh tak boleh. Makna apa tu tuan? Maknanya kita sombonglah Tuhan. Kita ni sombonglah Tuhan. Allah Taala beri kepada kita peluang. Dalam masa ini ada lipat lipat pahala yang berlipat kali ganda. Berganda-ganda berlipat kali ganda pahala Tuhan beri. Tiba-tiba kita pun buat macam dah kita bukan kena nak ibadat kepada Tuhan bulan Ramadan saja. Buka kita nak ibadat pada Tuhan Itu tu saja. Ha. dari segi satu segi betul lah. Tetapi dari segi maksud yang lain, kita tidak ambil peluang tu kita sombong dengan Allah Ta'ala. Allah beri peluang, kita tak ambil peluang. Siapa ni? Khalikul khalqi. Tuhan yang mencipta makhluk. Rabbil alami. Sebab itu, kena ada dalam diri kita, ada semangat. Tunjukkan. Walaupun kita berjumpa, tak berjumpa kita dapat tak dapat itu syukur kira yang pentingnya kita ada kesungguhan moga-moga kita kesungguhan kita niat kita tu tuhan akan menjumpakan kita dengan lailatul qadar baik jadi malam ni ni sebagaimana kita maklum apabila bertemunya malam itu qadar aisyah radhiyallahu taala anha bertanya pada nabi ya rasulullah apa yang nak buat apa yang perlu kami doakan doa yang biasa kita baca je bukan doa yang jauh-jauh bukan doa yang pelik-pelik Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu fa anni. Allahumma ya Allah innaka afuun sesungguhnya engkau Tuhan yang pemaaf. Tuhibbul afwa sukakan kemaafan. Fa'fu fa anni maafkan kami. Doa yang biasa kita baca dan iman kita ulang tu. Tapi apa sebenarnya makna al-afu? Inna ka'afuun karim tuhibbul afwa. Afu. Dia beza dari segi bahasa Arab kalimah afuun dengan maghfirah. Kalau bahasa Melayu kita kita kata keampunan dan kemaafan. Tak. Ha, afu ni mungkin dekat dengan bahasa Melayu kita kemaafan sebab maaf af. Ha, afuun dekat dekat dengan maaf. Dalam kalimah bahasa Arab dia afuun satu maghfirah satu. Maghfirah ni pengampunan juga pengampunan juga tapi apa bezanya beza afun ni ialah Allah padam Tuhan padam dosa Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni padamkan dosa kami itu afun adapun maghfirah maghfirah ni makna tutup ah ha, tutup tutupkan dosa kami supaya tidak nampak dan tidak didedahkan dari segi natijahnya ataupun dari segi pengertian adalah kesamaan tu makna Allah ampun tetapi dari segi makna yang detail ulama menyebut bahawa afur ni makna Allah Taala padam teruh seakan-akan amalan kejahatan tu tak berlaku Tuhan ganti dengan kebaikan ha innal hasanat yudhibnas sayiat kebaikan tu dia akan menghilangkan kejahatan. Kejahatan kita, Tuhan padang, Tuhan ganti dengan kebaikan. Berbeza dengan maghfirah. Maghfirah ni satu bentuk keampunan tapi dosa tu ditutup dan tidak di tidak dikira. Mana dosa tu ada kalau kita tengok kita mungkin nak senang kita buat perumpamaan. Kita kata kertas tulis kita padang. Kertas tulis padang tu maknanya kesang. Kesang tulisan tu ada. Kesang tulisan tu ada. Maghfirah. Tapi kalau hilang terus Tak ada langsung Seakan-akan di akhirat nanti Amalan kita putih Tak ada kesan Tak ada kesan kejahatan Kerana Tuhan afwun, Tuhan afun Mengampunkan Adapun maghfirah ini Kesan kejahatan tu dipadang ha, Mungkin nampak Mungkin ada kesan-kesan Tapi tidak dikira dah Tidak dikira juga Tapi kesan dia ya, mungkin ada ha, Itu Besarnya makna kalimah Allahumma innaka afun, Tuhibbul afwa Fa'fu fa anni Ya Allah engkau lah Tuhan yang afun Pemaaf Engkau sukakan kemaafan maka Maafkan kami Jadi kita juga Dalam bulan Ramadan ini Kita kena ambil Dan berakhlak dengan sifat pemaaf ni berakhlak dengan sifat pemaaf ni kerana itu sifat yang kita disuruh ber, bersifat dengannya. Baik, pada malam Laitu Qadar ni tanda-tandanya sebagaimana biasa kita dengar dia ulama bahagikan tanda ni kepada dua. Ada tanda umum, ada tanda yang yang khusus. Tanda yang umum ni iaitu malam dia itu tidak sejuk, ha, tidak lampau panas. Malam yang mana hening, Matahari keesokannya naik dengan cahaya yang tidak terik, cahaya yang tidak uh, panas ha, dan situasi malam tu malam kita kata yang yang mendamaikan. Ha, ini tanda-tanda yang mungkin semua orang boleh boleh rasa dan kadang-kadang satu pada sepuluh akhir pun tanda ni banyak berlaku pada banyak malam bukan satu malam saja. Dan di sana ada tanda khusus. Tanda khusus ni ialah pemberian kepada setiap orang secara individu. Itu nasib masing-masing. Ha, itu amalan seorang dan kebenarnya seorang dengan Tuhan kadang-kadang Allah Taala beri pada tanda khusus. Yang bagaimana kita dengar kisah para auliya orang-orang soleh ni pergi ambil wuduk pokok sujuk ha, di tepi tepi sungai pokok tu ha, sujuk. Ah ha, jadi itu benda, benda tak perlu cari. Benda ini ada yang Tuhan tunjuk kepada orang-orang tertentu sebagai kemuliaan kepada kepada dia. Ha, jadi orang yang mendapat tanda-tanda khusus ini Aa, kalau dia aa, bimbang berasa riak eloklah dia simpan tanda-tanda tu untuk diri dia sahaja. Baik. Dan dalam panduan kita mencari Lailatul Qadar para ulama memberikan beberapa aa, garis panduan. Dalam hadis sebut bahawa disuruh untuk kita cari pada malam-malam yang yang ganjil. Nah malam ganjil 21, 3 dan seumpamanya. Ah Abdullah bin Abbas dia letak tarikh dah letak letak pacak tarikh terus dia kata Abdullah bin Abbas 27 ah 27 Ah, ha? Imam Musyafi'i rahimahullah mengatakan bahawa 21-23 21-23 jadi boleh kita katakan bila berlaku khilaf di kalangan ulama' ini maknanya benda itu boleh jadi berubah dan boleh jadi berubah dan antara panduan yang disebut oleh para ulama apa imam antaranya imam Ghazali rahimahullah mengatakan kalau hari pertama dan tahun ini kita Ramadan pertamanya ialah pada bulan eh, pada hari hari Ahad kan? eh hari Ahad aa, maka aa, kemungkinan berlakunya Lailatul Qadar itu ialah pada malam 29 29. Itu menurut apa yang disebut oleh Imam Wazali. Dan ada khilaf juga kalau kita lihat contohnya Ibn Asyih Zakaria Al-Ansari menyatakan 27. Ha, 27. Ha, dan kita kena ingat bahawa kemungkinan juga kerana sebab di negara-negara yang di arah barat, puasa mereka bermula awal. Bermula pada Sabtu. Ha, jadi kalau kalaulah awal bulan puasa itu pada hari Sabtu maka kemungkinan raya tu itu di sisi Imam Ghazali ialah pada 23 dan di sisi Syekh Zakaria Al-Ansari dalam kitab Fathul Wahabnya ialah pada malam 21 jadi ni antara hari-hari yang mana kita boleh jadikan panduan untuk kita cari dan bersungguh-sungguh lebih daripada waktu-waktu lain apa-apapun apa yang dituntut daripada kita ialah mencari Lailatul Qadar ini dan benar niat kita pada beribadat dan menjadi hamba kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala mempertemukan kita dengan malam Al-Qadar dan menjadikan kita orang yang keluar dan mendapat Ramadan dengan segala kemuliaan yang ada. Sekadar itulah untuk sedikit tazkirah pada tengah hari ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.